Anak ayah jai mana ini? Tak ada kira. Kalau ayah nak marah, nak napa, nak nipu kau, nak bedah, nak katuk, boleh berlaku. Anak ayah jai mana ini? Wah, kalau ayah nak napa, nak marah, mah pergilah. Puan dia. Ayah. Ayah jangan marah. Ya, ayah kena sabar. Dah bertenang. Tarik nafas. Bye. Ayo. Ayo.